None. Summer TV 2 Baik kembali bersama-sama dengan kami Nasional FM Sentiasa di Hati Nasional 102 waktu ini dan 10.30 pagi Alpha 102 kita masih lagi bersama menerusi uh, Alpha 102 bersama dengan uh, rakan uh, setugas Alia Jailani uh, dan uh, juga uh, Lela Zen yang ataupun uh, merupakan uh, penerbit kita untuk hari ini dan kita bersama dengan uh, tetamu di konti ketika ini uh, untuk Alpha 102 kita ada Profesor Profesor dia Dr. Nur Adli Rizwan Shah Penganalisis Ekonomi Yang mana hari ini topik yang akan diperkongsikan bersama-sama dengan anda adalah Bantuan Tambahan SPIM dan juga BEEP Usahawan PKS ya. Dan sebelum itu kita nak menyapa uh, Dr. Dikonti Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami di Nasional FM hari ini Dr. Ya, ya. dapat jumpa kita uh, ya. Dapat jumpa kita ya. Uh, uh, dah lama orang uh, katakan uh, uh, Sebelum uh, COVID uh, uh, Kita basih lagi bersama Uh, orang kata ber, uh, ber, uh, ke udara di Konti uh, di radio dan sebagainya itu uh, menerusi talian lah ya dan hari ini uh, dapat bersua kembali di Konti Nasional FM ya yeah, uh, okey yeah. dan harapan kita agar kita dapat memberi uh, orang kata sesuatu yang cukup istimewa input yang istimewa hari ini uh, dengan tajuk kita adalah bantuan tambahan SPIM dan juga BEEP usahawan PKS ini ya dan uh, kerajaan telah pun meluluskan uh, tambahan sebanyak 100 juta bagi pembiayaan skim pembiayaan informal dan juga mikro SPIM di bawah tabung ekonomi kumpulan usaha niaga ataupun tekun ya. Dan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob juga turut mengumumkan tambahan sebanyak 30 juta ringgit bagi program peningkatan enterprise Bumi Putra ataupun lebih dikenali sebagai BIP ya. BEEP di bawah Perbadanan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia ataupun merusi SME Corp ya. Dan SPIM ini ialah skim bagi membantu usahawan informal dan juga mikro untuk memulih dan memulakan semula Peniagaan yang terjejas akibat daripada wabak COVID-19 dan juga bencana banjir. Dan ia juga disalurkan menerusi tekun nasional dan sudah tentunya menawarkan nilai pembiayaan sehingga RM10,000 tanpa cas keuntungan dan moratorium selama 12 bulan. Manakala BEEP ataupun BIP pula adalah satu program khusus bertujuan untuk mewujud dan membangunkan PKS Bumi Putra yang berdaya saing, berdaya tahan dan dinamik melalui bantuan bersepadu dengan pendekatan bimbingan dan itu yang kita nak kongsikan hari ini uh, doktor ya dan sebelum itu mungkin boleh uh, say hi dekat rakan-rakan kita di Facebook kat sini doktor ah itu kamera doktor uh, dan untuk anda juga boleh tonton menerusi Facebook live Nasional FM sentiasa di hati dan juga anda boleh tonton, uh, anda boleh ikuti kami menerusi frekuensi di tempat anda baik penerangan yang seberingkas dari saya seketika tadi doktor pada pandangan doktor sendiri adakah bantuan tambahan ini sebenarnya relevan uh, memandangkan banyak bantuan di bawah skim lain yang telah diberikan sebelum ini. Silakan. Okey. <coughs> kalau nak jawab soalan tu, uh -huh. kita kena tengok senario uh, senario ekonomi yeah. uh, uh -huh. semasa lah. Okey. Okay, kalau kita tengok senario ekonomi semasa, kita tengok daripada uh, global eh, uh -huh. global. Uh, kita dulu 2 tahun eh uh -huh. uh, ada masalah dengan pandemik. Okey. Okay. Okay, COVID-19. Uh -huh. Jadi masa tu ekonomi kita agak terjejas. Okey, okay? bukan uh -huh. kita saja eh tapi uh -huh. satu dunia. Uh -huh. Dan eh uh, berbagai uh, bantuan okey apa yeah. bantuan yeah. uh, subsidi uh, untuk memastikan untuk memacu yeah. ekonomi kita kembali yeah. sebabkan apabila kita ...sebagai contohnya uh, disebabkan oleh COVID tu... ...kita mm. tak boleh berniaga, tak boleh keluar dan sebagainya... Okay. ...maka ekonomi kita pada waktu tersebut agak uh, pelahan. pelahan. Mm -hmm. Tapi dalam konteks kita sekarang ni... Mm -hmm. okay, ekonomi global kita sekarang ni ada satu lagi isu. Mm. Okay, dia bukan sahaja uh, pandemik mm -hmm. COVID-19. Kita mm -hmm. sekarang endemik kan? Mm -hmm. Tapi ada satu uh, isu iaitu uh, geopolitical isu ni. Okay. Uh, contoh, uh, Rusia dan juga Ukraine... ...tiba-tiba mm -hmm. bercakap pula dia ada waktu ini. Hmm. -mm. Dan uh, apabila dia uh, mempunyai masalah daripada segi itu, dia membuat ada uh, dia panggil spill over effect lah. Effect-effect okay. yang mm -hmm. lain ya eh, mm -hmm. kepada um, contohnya mm -hmm. kepada uh, harga barang, kepada polisi-polisi uh, dan kepada harga komoditi yang meningkat dan sebagainya kan dan juga uh, supply terhenti uh -huh. ataupun bukan terhenti menjadi lebih panjang kan untuk sampai ke satu tempat dan sebagainya. Uh -huh. Jadi dia ada dua, dua uh, isu kat sini. Jadi maksudnya uh -huh. sesebuah kerajaan tu, okey, mana-mana kerajaan pun eh, dia akan mengalami satu dilema tau. Uh -huh. Sebab apa? Dia mula-mula mungkin dia telah uh, belanjakan banyak eh uh wang -huh. okay, eh untuk uh -huh. membantu COVID-19. Okay. Tapi sekarang ada pula satu lagi iaitu peperangan ni. Okay, walaupun Malaysia jauh, okay, daripada konteks kita dengan dengan di Rusia di Ukraine tu tapi tempiasnya masih ada. Okay, seperti yang kita kata tadi lah, harga komoditi, harga barangan, makanan dan sebagainya itu mungkin akan meningkat. Dan kalau kita tengok dalam konteks ni kan, sebuah kita ni kalau kita sendiri lah kan, kita ada bajet yang ter ter terhad. Okay. Apabila kita mempunyai bajet yang terhad ni, kita perlu lihat mana yang lebih prioriti yang kita nak uh -huh. kita nak salurkan uh -huh. dalam konteks kita sekarang ni kan uh -huh. pendapat saya eh dalam kalau kita tengok dalam Uh, sebagai contohnya jika saya nak kena saya kena pastikan bahawa uh -huh. bajet yang saya keluarkan tu yeah. dapat membantu ekonomi. Mhm. Uh -huh. Ekonomi sayalah. Uh -huh. Okey contohlah eh individu eh uh -huh. ekonomi saya. Sama juga dengan uh, kerajaan. Yeah. Okay, fikir dalam dalam konteks uh -huh. ekonomi global uh, ke, Masalah harga barang, harga minyak dan sebagainya. Uh -huh. Ini terpaksa memikir Bagaimana caranya uh -huh. untuk meningkatkan ekonomi. Yeah. Okey apabila kita dah dapat dua masalah utama tadi tu pandemik COVID-19 dan juga uh, Rusia dan U Ukraine tu uh -huh. Uh -huh. maka kita lihat ya, statistik daripada contohnya kebanyakan negara eh hmm. mengalami inflasi yang sangat-sangat tinggi. Ya. Yeah. Inflasi hmm. yang sangat tinggi eh. Hmm. Sebagai contohnya kalau kita ambil satu contoh pun hmm. Turki tujuh peratus. Okey. peningkatan In inflasi. Hmm. Inflasinya tujuh hmm. peratus. Sebab dia dekat sikit kan? Hmm. Dia dekat Betul. sikit kan? Betul. Satu, ha -ha. Tapi kita ni masih lagi okey. Hmm. Okey tapi kalau kita lihat eh dia inflasi satu harga hmm. naiklah. Lah, yeah. Okey. Harga barang naik. Maksudnya kita tengok dulu kalau tadi pagi tadi pun mm -hmm. ada yang bagi tahu mm -hmm. kan apa ni beli aiskrim yeah. <laughs> siapa DJ apa tadi dia beli aiskrim pada uh. harga 2.20 tapi sekarang 3 ringgit. Ha, ah yeah. contohlah kan. Dah, dah ada dah ada kenaikan. Ada kenaikan. Okey. Mm -hmm. Tapi dalam konteks ni kan kita ada macam baca laporan daripada Bank Dunia dan sebagainya. Mm -hmm. Kita menunjukkan bahawa eh um, ada juga satu masalah hmm. lain yeah. iaitu kelembapan pertumbuhan mm -hmm. ekonomi. Mm -hmm. Ha dia maksudnya mm -hmm. uh, GDP negara-negara eh, di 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 satu dunia ni mm -hmm. dia uh, tidak uh, berkembang dengan dengan sepatutnya. Ya. Yeah. Ha. Mm -hmm. okay? mm -hmm. tapi Malaysia okey. Mm -hmm. Malaysia kalau kita lihat kalau contohnya kalau kita mm -hmm. tengok Uh, jangkaan dia mungkin sekarang 3.4% lah, untuk negara-negara membangun dan hmm. juga negara-negara ini -negara di 3.4% jadi lah. dia jatuh lah uh -huh. maksudnya dia berkembang bukan jatuh dia dia berkembang dengan perlahan yeah. uh -huh. okay. tapi Malaysia sekarang ini masih uh -huh. lagi 5% oh, okay, ha, okay. jadi maksudnya kita lebih tinggi lah okay, yeah. uh -huh. lebih tinggi kalau dari segi konteks uh, global pun uh -huh. kita masih lebih tinggi okay, dari segi uh, pertumbuhan ekonomi uh -huh. dan juga inflasi kita pun tak uh -huh. tak terlalu tinggi macam negara-negara lain uh -huh. okay. Tapi apa walaupun bagaimanapun, kita mesti lihat bahawa dalam konteks dunia ni, semua negara ada problem. Ya, betul. Semua negara ada problem. Seperti mana yang dikongsikan. Ya. Jadi, apabila balik-balik kepada bajet tu, kita mana kita nak nak salurkan tu supaya ekonomi kita terus berkembang. Okey, supaya tak perlahan lah. Jadi, kalau dalam konteks ni, saya rasa memang sangat baguslah dalam konteks ni. Okey bagaimana uh, wang tersebut walaupun kita cakap dah banyak kan dah banyak bagi mm. banyak bagi kan tapi kenapa nak bagi kepada um, mikro mm. enterprise ni mm. ataupun yang mm. uh, yang informal ni mm. kan? kenapa hmm agak, agak kenapa kan so, kita nak tengok bagaimana wang itu mengalir mengalir dan ya. juga mm -hmm. kebanyakan mm -hmm. usahawan ni dia ya. akan mm. uh, menjana ekonomi ya betul kan uh, jadi bila usahawan-usahawan kecil hmm. ataupun SME ni hmm. okey mendapat uh, bantuan manfaat. dari sini manfaat hmm. dari sini hmm. maka maksudnya mereka akan menjana ekonomi. Jadi ekonomi kita ni hmm. akan terus dipacu. Hmm. Dipacu ya. Akan hmm. terus dipacu. Kita akan terus berkembang. Berkembang. Hmm. Nah sebab apa kita tengok hmm. satu dunia hmm. ekonomi dia panggil deceleration. Oh. Ha uh, hmm. so slow. Tu hmm. so, apabila kalau kalau ekonomi kita hmm. berkembang hmm. perlahan Lepas tu, pada waktu yang sama, inflasi tinggi, uh -huh. ada kemungkinan dia akan dipanggil stagflasi. Okey. Stagflation lah. Stagflation. Haa, uh -huh. stagflation tu. Uh -huh. Maksudnya, dua-dua uh -huh. berlaku. Inflasi oh, pun berlaku, uh, ekonomi okay. pun berkembang dengan perlahan. Oh, okay. Ha, stagflation. Jadi, uh -huh. kita kalau kalau waktu masa uh -huh. sekarang ni, kita cantik lah nampak uh -huh. kita punya data tu uh -huh. agak baik lah berbanding uh -huh. dengan, dengan negara lain. Sebagai contohnya, GDP kita untuk kuartal yang uh, suku kedua ni, dalam 5% kan 5% sama dengan Indonesia oh. uh, tapi berbanding dengan Singapura hanya 3.4%. Ha yeah. uh, jadi dalam konteks ni saya rasa uh -huh. dia akan timbul isu eh uh -huh. mana kita nak salurkan ni eh supaya yeah. ekonomi kita ni terus yeah. berkembang. Okey. Uh -huh. uh, sebab uh -huh. dah ada nampak dah macam apa ni masalah-masalah di uh -huh tempat-tempat uh, lain uh -huh. macam itulah. Uh -huh. Dan kita juga nak tahu sebenarnya uh, juga doktor ya seperti yeah. mana yang uh, dikongsikan oleh doktor tadi senario ini adalah senario ekonomi semasa yang mana ia memberi kesan kepada yeah. satu dunia dan skim pembiayaan informal mikro ini ataupun SPIM ini adalah skim yang menawarkan uh, pembiayaan pada uh, kadar keuntungan kosong peratus beserta dengan moratorium selama 12 bulan dengan keutamaan diberi kepada peniaga sektor informal dan juga mikro dan apakah sebenarnya keadaan? ini doktor kaedah bantuan ini berkesan untuk jangka masa panjang kepada usahawan kecil ini ha itu yang kita nak juga okey mm. kalau dalam mm -hmm. kalau 0% ni saya tak pastilah yeah. sama ada 0% ni selama-lamanya ke ataupun, ataupun selam, ada, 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 ada tempohnya ah grace period maksudnya yeah. kalau moratorium tu sama ada dia tak perlu bayar eh uh, mm -hmm. maksudnya kalau dulu kalau, kalau kita dulu kita panggil grace period. Okey. Okey grace period tapi mm -hmm. itu untuk pembayaran yang ya, yang sebelum covid dan sebagainya mm -hmm. kita panggil grace period lah maksudnya mm -hmm. dalam setahun tu tak perlu bayar kan ataupun eh mm -hmm. uh, maksudnya dalam setahun tu mungkin uh, kosong peratus yeah. tapi selepasnya ada ada ada, ada, ada peratusannya. Mm -hmm. Tapi dalam konteks ni kalau kita lihat uh, mm -hmm. uh, mekanism mekanisme ni memang sangat-sangat membantulah. Mm -hmm. Memang sangat membantu sebab apa? Kalau dia dah baru dapat dan uh -huh. cuba kalau contohlah kita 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 lihat kalau uh, uh, syarikat pemula lah, atau uh -huh. usahawan pemula, new business, ni, uh -huh. eh usahawan uh, yang baru. Uh -huh. Jadi, mereka memerlukan uh, sebagai contohnya, macam, dia panggil grace period lah. Masa waktu bertenang lah dia sebab uh -huh. nak mulakan perniagaan. Uh -huh. Belum tentu kita mulakan perniagaan tu akan terus dapat uh -huh. uh, jualan yang tinggi dan sebagainya kan. Jadi, dalam konteks ni, ini memang sangat baik uh -huh. untuk usahawan-usahawan. Uh -huh. Terutama usahawan kecil ni eh, uh -huh. yang baru nak menapak. Uh -huh. Ataupun usahawan kecil yang dah sedia ada tapi yeah. dia dah nak... nak uh -huh. uh, Kembali pulih daripada Covid 19 dulu kan. Jadi dia memerlukan masa sedikit lah. Ya. Masa uh -huh. tu dalam kalau dia bagi setahun tu agak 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 sesuai lah. Uh -huh. Sebab sekarang ni memang kita lihat bahawa uh, ekonomi masih uh, masih lagi dalam faksa uh -huh. untuk uh, membangun, memulih. Uh -huh. Jadi uh, ia, ia akan memberikan kelegaan. Uh -huh. okay kepada mereka ni. Ah uh -huh. uh, kepada usahawan-usahawan kecil. Uh -huh. Sebab kalau kita ya usahawan kecil kalau yang mikro ni uh -huh. eh, kita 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 tengok dia orang ni macam ialah uh -huh. ada yang uh, buka uh, kedai yang kecil dan sebagainya kan dia bukannya kata yang kata ni memang kecil lah. uh -huh. ha informal informal jadi kadang-kadang tu ada buka gerai uh -huh. dan sebagainyalah uh -huh. ha, macam tu uh -huh. okey baik kita akan sambung lagi perbincangan kita selepas ni doktor ya kita akan berhenti rehat dulu seketika kita berhibur dulu dengan lagu ini daripada Farah untuk anda pakaikan putri dan selepas ini akan kembali bersama Musi Alfa 12 yang mana hari ini diterbitkan oleh AJ Alia Jailani terus set bersama-sama dengan kami Nasional FM Sentiasa Sihat 地。 lagu daripada Farah baru saja berlalu menghiburkan anda dengan bagaikan puteri 10.46 minit pagi ketika ini Alfa 12 masih lagi menemui anda sehingga ke pukul 11 pagi nanti insya-Allah dan kita masih lagi bersama dengan Profesor Madya Dr Nur Adli Rizwan Shah penganalisis ekonomi dan berkongsi hari ini berkenaan dengan bantuan tambahan SPIM dan juga BEEP usahawan PKS ya dan tadi ada telah pun dikongsikan oleh doktor sendiri tentang pelbagai bantuan dan subsidi di untuk pacu ekonomi kita kembali pulih dan juga ini berkenaan dengan antara pakej bantuan program peningkatan enterprise bumi putra BIP ini di bawah perbadanan perusahaan kecil dan sederhana Malaysia SME Corp ialah pembiayaan aplikasi dalam talian seperti e-dagang, e-pembayaran dan juga aplikasi ICT untuk usahawan PKS yang layak dan apakah sebenarnya impaknya doktor kepada ekonomi negara untuk jangka masa panjang juga ni? Okey, kalau kita tengok, mm kau masaknya dulu kita dah dah yeah. dah dah, dah, uh -huh. dah dibagi kan hmm uh -huh. goreng pisang habis sekejap je kan yeah. tak, sekarang tak kena bagi lagi uh -huh. okey maksudnya kalau kita lihat dalam uh -huh. digital ekonomi ni uh -huh. okey dia satu a uh, dia panggil way forward lah uh -huh. uh, maksudnya uh, nak atau tak nak kan kita memang akan bergerak ke arah uh -huh. uh, digitalisasi a uh, IR 4.0 dan sebagainya lah uh -huh. yang rasa rasanya ini semua orang dah Faham hmm. kan bahawa uh, keperluan kita ni eh untuk uh, berubah eh hmm. ha, berubah eh dia hmm. contohnya kalau dulu kalau peniaga ni dia Jual dekat kedai ni saja Dan sebagainya kan Tapi sekarang ni Dia dah kena ada dua-dua dah Ya Sekurang-kurangnya Dia ada juga Dia punya Transformation dia Ataupun Dia punya pengubahan dia Ataupun dia panggil Transform lah Okay Kepada break and motor ni Kepada juga digitalisasi Ya So dia adalah e-commerce Dan sebagainya Untuk orang boleh Apa ni Order Okay Beli daripada mereka Dan dia punya pasaran tu Hmm Uh, kalau betul-betul difikirkan bagaimana cara nak menghantar dan sebagainya boleh kepada lebih luas lagi. Tak okay. bukan hanya di lokal saja uh -huh. tapi juga luar negara. Uh -huh. Jadi dalam konteks ni kan, um bagi saya eh uh -huh. dia sangat baiklah uh -huh. okey untuk mana-mana uh, syarikat ataupun uh -huh. usahawan ni uh -huh. cuba untuk menceburi. Okey. Okay. bidang a uh, aplikasi apa dia panggil e-dagang uh -huh. e-pembayaran ni uh -huh. yang menggunakan ICT memang agak sukar lah kalau uh -huh. contohnya sebagai contohnya lah kalau yang yang usahawan tu yang dah lama sikit kan dia uh -huh. mungkin akan mengalami macam mana nak buat macam yeah. mana Facebook uh -huh. ni uh -huh. macam mana nak jual kat Instagram macam uh -huh. mana nak jual kat TikTok ke apa uh -huh. semua yeah. kan dia akan mengalami satu macam ada lima ah, lah maksudnya eh Eh, macam mana nak buat kan sebab mm -hmm. bukan bukannya uh, mungkin generasi dia bukan yeah, tu yeah. mm -hmm. menggunakanlah mm -hmm. tapi apa-apa pun generasi muda sekarang ni memang menggunakan benda macam tu yeah. jadi uh, keperluan untuk kita mm -hmm. tu berubah eh mm -hmm. ataupun uh, ada juga mm -hmm. okey uh, digitalisasi uh, mm -hmm. maksudnya ada ada yang fizikal dan juga ada yang digital mm -hmm. untuk uh, memastikan masih lagi relevan mm -hmm. Ha jadi kalau ikutkan ni uh -huh. kalau 30 juta tu sekejap je yeah. la <laughs> Dan contohnya macam saya mengajar uh, subjek keusahawanan uh -huh. yeah. pada tahun ni untuk pelajar-pelajar uh -huh. uh, fakulti bahasa dan utamalah. Uh -huh. Okay dan uh, projek mereka semuanya kan, uh -huh. ialah untuk buat bisnes digital. Oh, kebanyakannya ha. memang semua semua. Ya, yeah, semua. So, okay. saya wajibkan semua uh -huh. buat. Okey digitalisasi maksudnya uh -huh. dia kena bu uh, jual ada yang jual keripik, tapi jual mm. keripik di dalam uh, ha, atas talian. Yeah. Ha, so contohnya macam itulah. Mm -hmm. ha, jadi dalam konteks ni kan kita kita lihat bahawa uh, dunia sedang uh, mengalami uh, mm. perubahan paradigma. Mm -hmm. Jadi kita perlu uh, memastikan bahawa usahawan-usahawan kita ni mm -hmm. bersedia lah mm -hmm. dalam konteks ni. ya yeah, perlu untuk bersedia orang, dan mm -hmm. orang kata perlu untuk melangkah dengan lebih jauh. Mm -hmm. Dan mereka ini sebenarnya perlu untuk belajar lah ya. Yeah. Ha, itu yang penting sebenarnya untuk kita uh, menjadi usahawan yang berjaya pada zaman sekarang ini. Okey dan uh, sudah tentunya juga doktor ya pelbagai bantuan diberi untuk usahawan PKS dan juga mikro membantu mereka sebenarnya memulih dan memulakan semula perniagaan yang mungkin juga ada terjejas akibat daripada uh, wabak COVID-19 uh, walaupun kita masih lagi ke arah uh, fasa endemik uh, dan juga bencana banjir yang sering berlaku ya sebenarnya kalau diikutkan dan apakah sebenarnya saranan doktor kepada para usahawan ini supaya mereka ini sebenarnya belajar daripada pelbagai musibah yang telah pun orang kata berlaku uh, dan dalam mereka ini untuk menyimpan uh, dana kecemasan ataupun orang kata backup plan. Perniaga mereka sekiranya uh, ada lagi berlaku kejadian yang tidak diingini ini. Sebab pun kita pun baru-baru uh, ini pun juga dikejutkan oleh uh, orang kata menteri kesihatan ada memberitahu mungkin 2-3 bulan lagi akan muncul pula wabak uh, virus COVID-19 yang lain yang berbeza uh. dan juga kita pun tidak tahu uh, sebabnya sekarang ini pun juga uh, seperti mana uh, hujung tahun yang lalu musibah Uh, ataupun bencana banjir yang berlaku di negeri Selangor uh, dan ini orang kata memerancatkan, okay. mengejutkan kita dan hmm. orang kata ini adalah kejadian yang tidak diduga dan bagaimana sebenarnya untuk dana kecemasan dan juga backup plan ini bagi usahawan sendiri? Okey, mm -hmm. yang ini sebenarnya eh, mm -hmm. dia dia sama aja untuk mm -hmm. usahawan ke, mm -hmm. untuk individu yeah. ke, mm -hmm. kita mesti ada buat perancangan, yeah. perancangan mm -hmm. kewangan lah, mm -hmm. tapi kalau dalam konteks usahawan ni mm -hmm. dia mempunyai perancangan kewangan dia agak lebih Uh, detail lagi yeah. uh -huh. sebab dia uh, dia akan melibatkan ramai orang. Sebagai uh -huh. usahawan kita ada pekerja, yeah. kita ada uh, supplier, uh -huh. kita pembekal, uh -huh. kita ada macam-macam orang yang uh -huh. yang bergantung uh -huh. tau, kepada usahawan tersebut. Uh -huh. Jadi dia kat sini kan memang memang sangat-sangat pentinglah uh -huh. untuk membuat perancangan yeah. dan kalau kita lihat juga eh dia uh, ke pengetahuan tentang kewangan tu sangat-sangat perlu ada eh hmm. kepada seorang usahawan. Ya. Kalau kita lihat dalam uh, contoh dalam Quranlah. Hmm. Dalam Quran pun ada bagi tahu tentang contoh, -contoh ya. uh, surah Nabi Yusuf hmm. dulu eh. Bagaimana Nabi Yusuf dulu hmm. Okey sebelum dia kan dia penjara yeah. dan apa dia fitnahkan mm -hmm. oleh apa Zulaika dan sebagainya mm -hmm. lepas tu dia dapat menjadi seorang uh, mm -hmm. dia panggil menteri kewangan yeah. negara Mesir pada waktu mm -hmm. tu pada waktu dia mentafsirkan mimpi raja Mesir tersebut dia kata ada tujuh tahun mm -hmm. ada ada 7 sapi makan mm -hmm. tu uh, yang kurus makan yang gemuk dan sebagainya kan dia, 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 dia tafsirkan mimpi tersebut dan dia kata mm -hmm. ada tujuh tahun nanti akan ekonomi baik yeah. okey Lepas tu akan muncul tujuh tahun... Ekonomi tidak berapa baik... Kemarau... Lepas tu ada dua tahun nanti... Ekonomi akan pulih balik lah... Macam tu lah... Kalau kita lihat eh... Penganjaran daripada... Surah Yusuf tu eh... Bahawa tujuh tahun... Masa tujuh tahun... Ekonomi baik tu... Nabi Yusuf kata... Okay... Segala tuayan yang kita dapat tu... Makan sikit... Lebih ni simpan... Oh... Ha, So maksudnya dalam Quran pun... Dah ada bagi tahu... Dah dia suruh kita makan... Apa yang kita perlu... Tapi lepas tu kita simpan... Dan kita lihat juga dia so simpan tu di eh uh, benih tu so simpan dengan ranting sekali itu mungkin oh, teknologi lah yeah. supaya uh, benih ataupun uh, ranting uh, tu dapat, dapat tu berbuah bukan berbuah dia dia, dia dia dapat tahan lama okey dapat bertahan lama ha ah, dapat tahan lama so, ha? so maksudnya kalau dia dah keluar ha? dia dah dia dah ha? leraikan daripada ha? ranting tu mungkin dia tak tahan lamalah lah. yeah, yeah, okey yeah. uh -huh. so dalam konteks ni maksudnya uh -huh. pada waktu tersebut bila ekonomi baik tu uh -huh. kita kena menabung. Uh -huh. Bila ekonomi tak baik tu, okay. barulah kita kena gunakan apa yang kita tabung tu. Uh -huh. Sebab tu pada waktu tersebut, uh -huh. walaupun ekonomi uh, masa tu uh, kemarau eh, masa tu musim kemarau tetapi uh -huh negara-negara eh, sekitar mesir tu ni dalam Quran tu kan uh -huh. mereka, dia negara lain tu apa state-state lain tu kena pergi uh -huh. untuk dapatkan bantuan uh -huh. makanan di sana uh -huh. ha, sebab dia punya uh, bekalan makanan dia simpanan uh -huh. makanan dia tinggi uh -huh. tapi dalam konteks Malaysia ya uh -huh. saya rasa kita kena kena uh, suarakan juga uh -huh. bahawa kita punya bekalan makanan kita ni kita ni lah pengimport ya yeah. ha, mm -hmm. kita pengimport pengimport bersih mm -hmm. jadi kita kena pastikan juga eh mm -hmm. macam mana kita nak pastikan mm -hmm. kita punya jaminan makanan kita ni mm -hmm. okey adalah mencukupi untuk rakyat kita sendiri. Ha Ha dalam konteks. Dalam konteks itu kita jadi perlu untuk kita orang kata ada perancanganlah. Perancangan. Tapi dalam konteks tadi soalan tadi tu kan. nak kena buat apa kan? Kita kena menabunglah kan. Maksudnya bila time masa time baik, masa time ekonomi baik kita jangan lupa diri. Okey. Ha so maksudnya ada dapat pilah masa time ekonomi baik tu kita kita dapat pendapatan tu ada sebahagiannya disimpan. Okey, untuk masa hmm. bab apa ekonomi dia akan ada naik turun naik yeah. turun so, naik so, turun kan selalu so, lagi ekonomi ada pasti akan ada ah, ni ya, ya ya ada itu memang kitaran ekonomi yeah. namanya Betul. ha jadi kita kena bersedia mm -hmm. pada waktu ekonomi baik jangan mm -hmm. kita mm -hmm. maksudnya lupa diri mm -hmm. ha kan so habis kita belanjakan semua ataupun kita belanja melebihi daripada mm -hmm. pendapatan kita saya yeah. ha, ini maksudnya bukannya mm -hmm. untuk ini nasihat untuk saya lah, yeah, okay, semuanya, kan? semua ha, untuk saya lah, <laughs> Utamanya kan, supaya nanti kan cakap, Alah, cakap je boleh, it's not easy eh, yeah, bukan betul. sendang ha. untuk buat, tapi mm. memang betul lah, macam itulah cara dia. Mm -hmm. Okey, mm -hmm. baik. Dan kesimpulan daripada perbincangan kita hari ini, Dr. Yeah. mungkin boleh dikongsikan untuk rakan pendengar kita. Mm -hmm. Okey, kalau dalam konteks ni, macam mm -hmm. contohnya, kalau saya mm -hmm. saya lihat dari segi makronya, mm -hmm. okay, bagaimana uh, agak sukar ya, eh? contohnya. Mm -hmm. uh, pada waktu-waktu sukar ni lah ekonomi globalnya dengan adanya Rusia dan Ukraine yang berperangnya dan kita pun menerima dia punya tempias-tempiasnya dan sebagainya dan tapi maksudnya ekonomi kita masih lebih baik berbanding dengan negara-negara yang lain dan juga apabila berlakunya tu untuk sesuatu kerajaan dia mesti nak fikir mana dia nak salurkan bajet dia tu jadi kalau dalam konteks ni usahawan dapat ni saya rasa memang sangat-sangat bagus lah tak perlu di rebut dan ambil peluang kepada mana-mana hmm. usahawan mikro hmm. ataupun informal ataupun hmm. SME ni hmm. okey untuk melihat apa yang patut dibuat hmm. untuk uh, uh, membayar operasi hmm. okey ataupun untuk meningkatkan mengembangkan perniagaan dan sebagainyalah hmm. Hmm. jadi saya rasa Uh, pada waktu-waktu begini uh -huh. kita kalau dah bagus tu ekonomi uh -huh. kita baik uh -huh. kita perlu juga uh -huh. membuat tabungan yeah. untuk masa Hadam. contoh kecemasan ya, dan sebagainya. Betul. Kecemasan ha -ha. itu yang penting sebenarnya. Yeah. Buat tabungan tapi ada orang kata perlu ke dalam masa sekarang ni doktor untuk kita juga menyimpan makanan. Ah, macam mana tu. Ah menyimpan. <coughs> ada <laughs> saya, ada saya sekarang, saya sekarang kalau yang kita, ambil peluang. kita kalau kalau kita individu tak simpan makanan saya <laughs> saya tak apa sesuai. Ada yang katakan sekarang kat oh, ah. kita kena berjimat, kena simpan, kena buat stok makan. Tak, ha, tak. makan. Yang yang apa kita nak buat stok makan ni maksudnya bukannya kita sendiri simpan. Maksudnya kalau kalau, buat, kalau boleh lah. Uh -huh. Contohnya satu entiti, uh -huh. tak kira lah daripada kerajaan yeah. uh -huh. ke, syarikat ke dia berfikir eh bagaimana mm -hmm. untuk membuat produksi mm -hmm. uh, makanan mm -hmm. contoh kita import apa daging uh -huh. 80% kita import daging yeah. so macam mana kita nak tampung 80% tu mm. ataupun kena, uh, kita ayam ke apa dan sebagainya mm -hmm. So maksudnya biar kita punya uh, supply and demand tu, dia mm -hmm. yes ada. Penawaran kita mm -hmm. dan juga uh, permintaan tu boleh kita kita ni. Mm -hmm. Dan ini akan mengurangkan inflasi. Yo. Ha sebab apa? Kalau kita mm -hmm. supply kita besar, besar, maka harganya tak akan uh, naik. naik. Uh -huh. Sebab kita ada supply yang baik. Yeah. Kan? Mm -hmm. ha, supply mm -hmm. maksudnya penawaran, maksudnya mm -hmm. produksi kita banyak dan kita contohnya kita ada daging uh -huh. daging yang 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 uh -huh. yang mencukupi untuk uh -huh. seluruh rakyat kita uh -huh. jadi harga tersebut uh -huh. dia tak akan lah mahal sangat ya yeah betul tak betul ha, okay. tapi kalau kita tak ada kan <laughs> itu yang sukarnya ha. kan okay. dan sekarang ada sebab ada orang kata sekarang kita kena simpan makanan kena buat stok makan macam-macam lah kan orang kata uh, yang berlega-lega di fikiran individu ini. tak perlulah tak perlu individu tak, tak perlu. Ya. yang pentingnya <laughs> maksudnya jaminan makanan tu adalah satu entiti yang <laughs> yang boleh betul. menyimpan lah maksudnya yeah. kalau kita individu berapa lama je kita boleh simpan betul <laughs> kalau duduk di rumah tu habis lepas tu uh, nak, nak kena bina berapa orang kata apa berapa gerobok lagi lagi kan untuk simpan makanan. Okey okay, doktor, baik. Yeah. Terima kasih banyak-banyak doktor ya atas perkongsian cukup istimewa hari ini dan insya-Allah ada ruang ada peluang kita boleh bersua lagi nanti doktor ya. Okey cepat sangat masa berlalu rasanya yeah. kan. Baik, terima kasih. Sekejap, <laughs> sekejap, sekejap je. Sekejap je. Okey dan terima <laughs> kasih juga untuk anda yang menonton melalui Facebook. Terima kasih banyak-banyak dan juga untuk anda yeah. yang mendengar kami melalui frekuensi di tempat anda dan demikian telah pun sama-sama kita ikuti uh, Alpha 102 oleh Profesor Madia Dr. Nur Adli Rizwan Shah penganalisis ekonomi. Insya-Allah ada ruang uh, dan peluang kita boleh bersua. Sama-sama lagi doktor, terima kasih banyak-banyak doktor Assalamualaikum yes. Dan untuk anda jangan lupa 11 pagi nanti kita ada uh, Dunia 11 pagi Dan selepas itu kita akan kembali bersama Untuk jam yang kedua Tentunya menerusi Nasional 12, lagu-lagu terbaik 80an, 90an akan terus Diperdengarkan untuk anda uh, Dan selepas itu jangan lupa juga kita ada Eksklusif hari ini bermula pada pukul 12 tengah hari nanti, terus dengar Nasional FM sentiasa di hati